kehadiran pemimpin masyarakat daripada kumpulan rukun tetangga Taman Nuri Parlimen Pokok Sena daripada Alor Setar Kedah. Terima kasih Tan Sri. Terima kasih Muhammad Menteri. Saya dapatkan penjelasan. Walaupun disebut tadi bahawa ada bayaran, iaitu sebulan RM345 atau RM49 sebulan. Tapi bagaimana apabila generasi baru yang dikatakan tadi bukan merupakan pekerja kerana tidak ada slip dan sebagainya, tapi mereka menghadapi sampai satu tempoh, sampai satu peringkat itu, iaitu mereka tak mampu nak membayar, maknanya kejatuhan apa nama harga getah, kejatuhan kelapa sawit dan sebagainya, pendapatan mereka yang berkurangan, sedangkan keperluan untuk apa harian itu lebih-lebih mendesak. Adakah ada satu-satu tempoh dan tindakan yang boleh akan diambil terhadap mereka sehingga menyebabkan mereka kehilangan hak ke atas pemilikan rumah selepas daripada tempoh beberapa puluh tahun itu? Terima kasih Tuan Seri. Pertama, kejatuhan harga sawit sebenarnya tidak berapa melibatkan pemohon yang ini. Kerana pemohon untuk rumah mesra Felda ini adalah mereka daripada generasi kedua, anak kepada peneroka yang biasanya tidak bergantung kepada sawit. Sebab sawit ini milik mak bapak dia. Tetapi mereka tinggal di situ, bekerja di dalam dan sebagainya. Maknanya mungkin ada sebahagian, tapi tidaklah ketidakmampuan itu disebabkan hasil sawit. Kecuali mereka mengambil alih tanah bapak dia lah. Kedua, dari segi pembiayaan, SPNB sebenarnya dah buat banyak rumah mesra rakyat di kawasan-kawasan di luar Felda. Dan bayaran yang minimum ini sebenarnya tanpa yang tak ada insurans kalau terbakar je lah. Sebenarnya memberi banyak kelegaan kepada pemilik-pemilik rumah mesra rakyat yang dikendalikan oleh SPNB yang bakal dinikmati kerana jumlah itu sangat rendah dan kita tidak akan mendera. Takkan mendera. Sebab usaha SPNB untuk memberikan rumah mampu milik kepada rakyat akan menjadi keutamaan. Namun begitu, kita nasihatkan kepada mereka yang telah dapat menikmati kemudahan yang diberikan ini untuk mencari cara bagaimana untuk mengelakkan mereka terjerumus kepada golongan yang tidak mampu membayar jumlah yang sangat minimum seperti yang dinyatakan oleh pihak Yang Berhormat Pokok Sena. Jadi SPNB berada dalam kedudukan untuk mengendalikan mana-mana mereka yang tidak mampu untuk membayar secara bulanan ini, dan saya boleh nyatakan bahawa jarang kita akan hukum mereka kerana kita akan tengok kemampuan dan kenapa mereka tidak mampu. Untuk tambahan, bagi pemohon yang luar daripada 18 hingga 35 tahun ini, bagi rumah mampu milik Felda ini, mereka perlu menyatakan penjamin. Kalau yang bawah 35 tak payah, tapi kalau dia dah berusia lebih, kita perlukan penjamin kepada pinjaman RM55,000 bagi membina rumah tersebut. Terima kasih. Yang Berhormat Tuan Lim Lip Eng Sekambut,